Hai korang, jumpa lagi. Sebenarnya, ada 36 seksyen di dalam RUU yang telah dipinda. Tapi, kamu hanya bantah 16 pindaan je. 9 seksyen melibatkan kepelbagaian kesatuan sekerja dan 7 seksyen melibatkan kuasa lebar luas ketua pengarah. Itu je pun. Yang lain-lain, kamu tak bantah. Jangan silap faham ya. Okey, apa itu kepelbagaian kesatuan sekerja? Kepelbagaian kesatuan sekerja bermaksud akan ada lebih dari satu kesatuan dalam satu tempat kerja untuk kategori yang sama. Sebagai contoh, katakanlah dalam satu kapal ada 5 nahkoda. Tapi semua nahkoda berebut nak bawa kapal tu. Korang rasa apa yang akan jadi? Nasib anak kapal pula macam mana? Ha, itu baru suruh korang bayangkan. Kalau betul-betul? Okey, apa pula maksud kuasa lebar luas ketua pengarah? Kuasa lebar luas ketua pengarah ni bermaksud kalaulah pindaan RUU ni berjaya, ketua pengarah JAX mempunyai kuasa mutlak dalam mengarah dan mengawal selia semua perkara yang berkaitan kesatuan sekerja di Malaysia. Yang peliknya, kenapa perlu beri begitu banyak kuasa? Okey, contoh dia kan. Biasanya, SPRM je yang boleh masuk mana-mana tempat pada bila-bila masa. Eh, sekarang ni ketua pengarah pula boleh masuk pejabat mana-mana kesatuan sekerja bila-bila masa dan ambil atau rampas apa je dokumen yang diorang nak. Mana bolehlah kan? Kenapa dalam Akta ROS atau SSM mereka tak beri kuasa kepada pengarah ROS atau SSM untuk masuk mana-mana syarikat dan ambil atau rampas dokumen? Ha, okeylah. Kita stop dulu. Sambung next VTT, apa yang jadi masa RUU diluluskan di Dewan Rakyat baru-baru ni. Tapi jangan lupa tau, follow kamu.